Contoh dia macam ni. Kalau peniaga-peniaga Melaka pada waktu tu. Peniaga-peniaga yang duduk kat Melaka. Ini bukan Sultan Melaka tau. Sultan Melaka lagi kaya. Catatan Sultan Melaka ada dalam ni. Tak sempat tengok tadi. ini peniaga-peniaga yang duduk kat Melaka. Bilion air, bilion Melaka. Berapa kekayaan dia? Berapa kekayaan dia? Kan? Jatakan kat sini. Peniaga-peniaga ada rata-rata akan ada 10 hingga 12 bahar emas. Satu bahar emas bersamaan dengan 4 kuintas satu kain tas bersama dengan 100 kg. Kan? Kalilah tengok. Catatan sebelah sini ialah catatan Portugis. Selepas pada kita kaya, Portugis tahu kita ni dengan sangat kaya dan kita tahu kita ni adalah sumber kekuatan kepada Empire Osmaniyah tu. Kan? Pada waktu tu. Kan? Dan mereka tahu tentang benda ni, nak menunjukkan Osmaniyah, tidak boleh tunduk dengan melanggar Osmaniyah saja. Mereka melanggar tentang pada sumber asal kekayaan Osmaniyah tu. Kan? Kat mana catatan tu? Saya baca sikit catatan yang dibuat oleh Portugis semasa mereka mula datang ke Melaka, apa yang mereka kata tentang negara ni? Kekayaan negara ni. Saya baca sekejap. Di dalam uh, uh, dokumen Portugis Melaka. Okey ini. Dokumen Portugis Melaka. Ini boleh dapat kat arkib negara. Tapi ini yang lama. Dia ada tiga jilid. Dia ada jilid satu, jilid dua, jilid tiga. Ini jilid pertama. Uh, saya beli ni masa saya Masa tu saya baru baru bertunang kat saya. Bertunang ke kahwin? Ha, wife saya tahu ada dari sini kan. Ha, masa tu saya pergi dengan dia, saya pergi dekat ha, baru kahwin. Saya baru kahwin. Masa tu saya rambut panjang. Ha, oh panjang. Rock rok tak habis lagi kan. Ha, masa tu. eh masa rambut panjang tu ha, dah kahwin baru rambut pendek sebab nak jumpa pak mentua. Nak jumpa pak mentua, potong rambut pendek smart kan. Ha, sebelum tu memang sampai bos saya manager saya kata, "Eh, you nak berhenti kerja ke?" Waktu tu kan. Ha. Masa tu beli buku ni, ha, saya ingatlah saya beli dekat, dekat Padang Kota, Perpindang ni. Arkib Negara buka bus pada waktu tu dan tak ramai dekat bus tu saya rasa. Saya pergi gambar panjang saya tengok buku ni, eh macam menarik ni. Dia jual dengan diskaun RM30 pada waktu tu. Sekarang ni tak tahulah harga dia berapa, RM100 lebih ke? Ni, Portugis dokumen Semelaka. Cerita bagaimana perang dan strategi-strategi Sultan Melaka pada waktu tu. Dan kalau kita baca dalam ni, kita tak rasa kita terhina lah kita kalah. Kita rasa dalam ni pun dia orang catatkan dalam ni memang Raja Melayu, tentera-tentera Melayu sangat-sangat power. Man. Ini Portugis yang cakap, kita ni musuh kita perang kita, musuh yang ni perang kita tak ada dia kata. Dia yang kata pembalas ni cuma British je. Sebab apa? Melayu tak mau, tak mau buat kerja dengan dia. Kan? Kenapa kita ni di kuli batak dia buat kerja dengan dia, rampak negara kita nak bagi duit ke dia. Kan? Orang gila dia buat kerja macam tu. Kita ni bangsa ada maruah. Cola serang kita. Cola serang kita. Cola kata ini raja yang kumpul harta dengan baik dan tentera-tentera tentera-tentera kedah kadaram itu ialah tentera-tentera yang sangat-sangat berani dan berani dan sangat-sangat gagah berani kan. Ha, dia kata. Cola kata punya tu. Lepas tu dia sitang yang tadi saya kata tadi. Dalam tu letters from raja tu. From raja to the khalifah. Dalam tu dia kata dia sitang kita di diperintah oleh ratu dengan rakyat yang amanah dan adil kan. Ni dokumen Portugis ni walaupun dia menundukkan kita untuk gospel gold and glory tu kan dia tetap mencatatkan orang-orang Melayu sebagai orang yang beradab, orang yang smart, cantik, handsome. Dia kata, ha? Cantik, handsome, berpakaian kemas, orang yang ada tamadun, orang yang tapi sangat-sangat berani, penuh dengan art. Kehidupan dia. Catatan dia mana? Dengan kekayaan dia ke mana? Dalam ni. Dalam ni ada. Banyak catatan saya ambil satu je catatan. Untuk tunjuk kekayaan kita bukan kekayaan dari segi harta benda, termasuk adab, nilai seni dan sebagainya. Eh, jangan bercakap tentang art lah. Kita ni art bodohlah kita ni memang bangsa yang ada seni, bangsa yang adab. Nak pakai pakaian kita pun sangat cantik, apa benda kita buat pun dengan dengan kecantikan yang kita buat tau. Ha. Nak nak berperang pun orang katalah apa benda silat ni berbunga-bunga macam tu kan. Itulah cara kita. Orang bertamadun perang macam tu kan. Tetapi kalau dia sekali dia belasah tu, sekali kalau orang silat pergi belasah tu, kian salamlah kan. Ha. Ha, saya saya baca uh, tengok banyak interview-interview yang dibuat tentang bagaimana mereka belajar silat dulu grup-grup grup-grup uh, martial art yang lain apabila mencabar orang silat ni bila kena dia orang belajar silat pula kan ha. cerita tentang Bruce lee tu pun yang kata kena belasah dengan uh, maguru uh, mioh bin rahman tu wallah alam betul ke tak apa tapi selepas daripada kematian Bruce lee tu pengikut dia yang paling dekat tu pengikut yang paling dekat belajar silat selepas tu itu salah satu fakta yang untuk buat sandaran kalau kata ada betul cerita tu kan wallah alam ini kita pergi ke catatan yang dibuat oleh ni dokumen portugis uh, orang melaka saya ingat masa saya beli buku ni abang arkib tu saya tak tahu lah abang arkib tu kerja lagi tak kan 20, tahun lepas dia kata apa dia kata, abang. dia kata bang dia kata bang rockers tak baca buku ni bang saya kata itu rockers saya pun rockers tapi tak apa saya baca apa salah saya baca kan ha. rockers cinta tu pun tengoklah ever rock dulu pun kalau album rock dulu pun cerita tentang penjejahan yang kena band tu mungkin orang tak suka dengan dia orang. Tapi kau buka lah album-album lama. Saya collector kaset. Collector kaset, collector muzik pun saya tengok. Album-album lama kalau kita tengok lirik-lirik band-band rock tu, banyak lirik-lirik perjuangan lah. 15-11 BPR kan. Lepas tu ada banyak lagi cerita-cerita perjuangan dalam tu kan. Perjuangan, lirik-lirik bernuansa sufi, banyak dalam tu kan. Ah ha, ini catatan dia. Saya baca ya. Satu je catatan dia. Okey, ni dalam semasa mereka sampai ke Melaka. Apa yang Portugis tulis pada waktu tu? Dia kata kan, at this time, Melaka was known as the richest town in the world because the traders who live there were very wealthy. Dia kata. Pada waktu tu, Melaka ni dikenali lagi sebagai bandar yang terkaya dalam dunia. Bandar terkaya dalam dunia kan tak ada SST tak ada GST dah ya, tu dia tak tulen lah nama ni kan uh, sorry Melaka was known as the richest town in the world because the traders who lived there were very wealthy pada waktu itu Melaka dikenali sebagai bandar yang terkaya di dunia kerana peniaga-peniaga yang duduk di dalamnya terkenal sebagai peniaga-peniaga yang sangat sangat kaya their wealth was excess excess Diawas was assessed in bars of gold. Kekayaannya diukir, eh diukir pula, diukur dengan jumlah bahar emas tu. Bahar-bahar emas. Satu bahar bersamaan dengan empat kuintes dan satu kuintes ni bersamaan dengan seratus kilogram. Traders yang duduk di situ, kekayaan yang ada pada mereka berjumlah antara sepuluh hingga kedua belas bahar emas. Okay, ni tadi siapa yang sahabat kita yang tolong buat kiraan tu? Saya dah kira sebenarnya. Saya dah kira tapi kiraan saya macam tadi tiga-tiga catatan tu dah hilang kat situ kan. Contoh dia macam ni. Kalau peniaga-peniaga Melaka pada waktu tu. Peniaga-peniaga yang duduk kat Melaka. Ini bukan Sultan Melaka tau. Sultan Melaka lagi kaya. Catatan Sultan Melaka ada dalam ni. Tak sempat tengok tadi. ini peniaga-peniaga yang duduk kat Melaka. Bilion air, bilion air Melaka. Berapa kekayaan dia? Berapa kekayaan dia? Kan? Jatakan kat sini. Peniaga-peniaga rata-rata akan ada 10 hingga 12 bahar emas satu bahar emas bersamaan dengan empat kuintas. Satu kuintas bersamaan dengan, dengan seratus kilogram. Kan? Kalilah tengok. Empat. Empat kuintas. Kali sepuluh. Uh, empat, kali sepuluh kali gram, kilogram, kan. empat kali sepuluh kali seratus kilogram. Empat kali sepuluh kali seratus kilogram. Uh, kilogram tu kali seribu lagi. Untuk dapatkan gram. Kan? Untuk dapatkan gram. Lepas tu kali harga emas lebih kurang tiap-tiap seorang daripada mereka ada 2 2 hingga ke 3 bilion tak silap saya 2 2 2 2.4 bilion macam tu lah kalau ni rough rough estimate saya kalau tak silap saya boleh kira balik kan eh? satu bahar sama dengan 4 kuintas satu kuintas sama dengan 1000 kilogram 1000 kilogram ha, dan traders tu semua ada lebih kurang 10 hingga ke 12 lebih kurang tiap-tiap seorang mereka mempunyai kekayaan lebih kurang uh, 2 ke 2.5 bilion, 3 bilion macam tu. 1.5 bilion ringgit sekarang ni kan itu kekayaan yang ada pada waktu itu, pada peniaga-peniaga yang ada ni bilion air Melaka sangat-sangat ramai pada waktu itu kan sangat-sangat ramai lepas tu itu tak masuk ke kekayaan yang berada sultan dan itu kekayaan dari segi fizikal apa lagi dicatat tentang tentang orang Melaka pada waktu itu? itu dia tulis apa